Kemeriahan Hari Raya Aidilfitri 2024 bakal tiba dapat dirasakan bahangnya lantaran Ramadan semakin cepat berlalu meninggalkan kita. Sementara itu, warga kota sudah membanjiri pusat-pusat membeli belah dan kedai-kedai fabrik untuk membeli kelengkapan diri seperti baju raya dan sebagainya. Saya sempat meninjau di Bazar Jalan Tuanku Abdul Rahman atau Jalan Ta di ibu kota Kuala Lumpur yang penuh sesak dikunjungi oleh pengunjung yang datang dari seluruh pelosok negeri di Malaysia, termasuk pengunjung dari Indonesia, Brunei, Singapura dan Thailand yang berkunjung di Bazar Jalan Ta ini kerana bazar di Jalan Tuanku Abdul Rahman ini cukup popular semenjak dahulu lagi sebagai pusat penjaja orang Melayu. Bagi kedai-kedai fabrik menjual kelengkapan seperti baju Melayu, baju kurung fashion, jubah, tudung dan sebagainya sudah semestinya menjadi tumpuan pengunjung, lebih-lebih lagi mereka memberi potongan harga untuk menarik pelanggan. Antara kedai menjual baju raya yang sempat saya kunjungi ialah kedai Ustazah dan kedai SES Persona di Jalan Ta Kuala Lumpur yang menjual bermacam baju raya lelaki dan perempuan untuk orang dewasa mahupun kanak-kanak. Tuan Haji Ehsan yang memulakan perniagaannya di Kuching, Sarawak semenjak 23 tahun dahulu kini menjadi antara pemborong tekstil terbesar di sini dan mempunyai rangkaian perniagaan di Kuala Lumpur, Sarawak dan Sabah. Beliau berkata, walaupun kita mengalami krisis ekonomi dunia, namun tidak menghalang orang ramai berbelanja untuk persediaan menyambut Syawal yang bakal tiba. Sekarang ni bagaimana sambutan lagi, sambutan pelanggan? Sambutan alhamdulillah okey. Kalau kita lihat memang okey. Ya. Pasal sekarang adalah global crisis bagi seluruh dunia, ya. Bukan di Malaysia. Global crisis bagi seluruh dunia. Ekonomi belum stabil lagi tapi alhamdulillah compared to lain negara yang lain, ya. Malaysia alhamdulillah Malaysia boleh dan harap akan dalam masa 2-3 tahun ini akan lagi seperti macam dulu, seperti macam biasa, insyaAllah. Walaupun dalam suasana ekonomi yang kurang baik, rakyat terpaksa membeli keperluan diri dan keluarga demi untuk merayakan Aidilfitri yang akan tiba kerana sudah menjadi fitrah umat Muslim di Malaysia berbelanja lebih untuk menyambut Syawal bersama keluarga, sahabat andai dalam suasana yang harmoni dan gembira. Sebelum saya masuk dekat Semenanjung Malaysia, kita sudah buka banyak cawangan di seluruh negeri Sarawak, di Miri, Kuching, Sibu. Kita buka semua di semua bandar-bandar yang besar di Sarawak, kita buka cawangan di sana. Lepas itu saya sudah pindah dekat Semenanjung Malaysia. Ya. Di Semenanjung Malaysia ada berapa tempat lagi? Di Semenanjung Malaysia kita ada 3 tempat pasal kita ada buat pemburung, Pak. Ya. Alhamdulillah kita ada pusat pemburung tekstil. Boleh katalah terbesar, saya tak boleh kata, tapi alhamdulillah ada pemburung yang besar lah di Semenanjung Malaysia. So, kebanyakan barang-barang material ni daripada mana tu lagi ambil? Yang kebanyakan saya ambil daripada Dubai, Vietnam, Indonesia, Pakistan, China, India. Saya dengar Tuan Haji ada kilang sendiri di China. Saya ada office di sana dan memang kita
daripada tahun 2009 saya sendiri import barang daripada China. Daripada China sendiri import daripada China. Berapa orang staff Tuan Haji di Semenanjung ni? Di Semenanjung saya punya staff ada lebih kurang dalam 40 orang. Bang. 40 orang. 40 orang. Semua lokal Semenanjung. Majority lokal bang. Majority memang lokal. So, last sekali apa saranan Tuan Haji kepada pengunjung-pengunjung? Saya menawarkan pelbagai jenis pakaian daripada butik Ustazah dan SES Persona. Saya bagi tahu dengan pelanggan kita semua, datanglah beramai-ramai dekat butik Ustazah dan SES Persona. Kita ada tawaran hebat. Contoh baju Melayu dengan samping dengan butang, kita bagi RM99 butang dan samping percuma. Dan baju Melayu adalah selimpit. Baju yang latest memang yang design dia yang memang latest bah, yang terbaru bah. Okay, bulan puasa ni Tuan Haji, dari pukul berapa operasi? Operasi kita setakat ini daripada jam 9 pagi sehingga 12 malam. 12 malam. Tapi dekat-dekat yang last 2 weeks insyaallah sampai 2 pagi lah. 2 pagi. Ya, 2 pagi. SES Persona. I have baju Melayu. This baju Melayu is only 99 ringgit with free samping and buttons, as you can see. Saya mengucapkan selamat bulan Ramadan kepada semua rakyat Malaysia dan selamat Hari Raya Aidilfitri tiba kepada semua umat Islam dan khususnya kepada semua rakyat Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.